Jahit nanti. Helena, Helena. Bola-bola. Bola, bola, bola. Magtibagtongke jangan batangkis jangan batangkis jangan batangkis
Kuang. Tak kuang capulin. Kuang. Babu. Ini bukan rakam, ini penggambar saya. Bola, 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 jadi. Kejar, kejar, jadi. Kita cepat. Nene, bola. Gerak itu. Makanya. Gerak. Gerak. Stop, bud. Bola, bola, bola. Jangan lupa tangkis. Jangan main kaki. Kakak hidup bola. Diam, diam. Oh. Eh, jangan bising. Jangan bising. Thank you.
Terus. Bola, bola. Jani, bola, Jani. Jani, bola, Jani. Uping, uping, tepi, tepi. Ini. Oke, Pak. Bola, bola. Bola, bola. Bola, bola. Jani, jani. Bola, bola, gulungan di kau. Dalam, dalam.
Wen dah. Bola bola. Bola bola. Bola. Bola bola. Bola. Eh.
Bola. 13, 8. Jai, jai. Bola, bola. Bola top. Bola, bola. Stop. Bom, bola. Waktunya.
Lại. Bola, bola, bola. Sì. Bola. Tiga va tiga. Samba juga, samba juga. Tiga, tiga. Bola Jani, Jani kejar. Famous nanti Jani main itu. Ini mana? Ini bahasa. Bola, bola. Dua poin. Satu. Dekat ni dia mau pergi. Mana? Bola, bola. Jenny, Jenny. Bola, bola. Bola apa? Bola apa? Satu poin. Panik. Bola. Bola. Paya kebuan. Eja ya, kalau tengah suara apa nih? Oke, Pak. Labu jauh loh ini kiri. Bola, bola, bola. Belum kuat, belum kuat. Play, play. Join, join, join. Belum lagi kisuan. Out. Bola, bola, bola. Poin lagi itu. Bola lan. Bola, bola. Tap, tap, tap. Sarah, Eka.
cemak pula, cemak. Jai.